Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya ada mendapat beberapa pertanyaan mengenai traffic wave. Okey. Seperti saya cakap, traffic wave ialah autoresponder. Jadi autoresponder ni adalah satu sistem follow up yang paling berkesan nombor satu di dalam strategi internet marketing. Itulah yang digunakan oleh ramai internet marketer, termasuklah Sifu Mazlan Abbas dan beberapa orang lain lagi yang sudah bergiat lama dalam online business. Jadi saya pun tidak terkecuali menggunakan this autoresponder, dan kita menggunakan sistem trafficwave.net. Okey, anda boleh pergi trafficwave.net dan anda juga boleh pergi ke dalam sistem affiliate melalui aristech.com. Bukan aristech.com lah. Okey, trafficwave.net/members/aristech. Okey, anda boleh pergi ke sana dan anda boleh daftar percuma sebenarnya. 30 hari percuma. Jika anda nak cubalah. Okey. Just buat percuma, tak membebankan. Sebab apa? Kita boleh dapat 30 hari percuma dan di sini anda boleh free trial. Okey, tak perlu masukkan any credit card number, debit card ke PayPal tak perlu. Anda hanya perlu buat 30 hari percuma dan cuba rasa feel, okey, penggunaan traffic wave ni. Autoresponder, apa benda autoresponder ni? Tak cuba tak tahu kan? Jadi anda dah tahu bahawa autoresponder is tool number one internet marketing. Jadi anda cuba, okay? Kalau tak tahu tu, actually boleh bertanya, okay? Tanya saya macam mana? Saya pun ada buat video, ada buat e-book panduan, okay? Dalam video ni saya nak tunjukkan bagaimana saya nak hantar email, email broadcast. Selain pada email follow up yang kita dah buat, kita juga boleh hantar email broadcast. Jadi saya pergi ke member login. Okey. Saya masukkan username saya. Okey. Password, then kita boleh login. Okey. Sudah masuk login. Jadi sekarang ni saya nak hantar email, mungkin email promosi ataupun email just menaikkan semangat lah. Okay, menaikkan semangat. Jadi saya datang ke campaign manager. Ini saya dah buat lebih awal lah. Anda boleh tengok cara kita set up campaign. Ini hanya nak hanya hantar email saja. Okay, okay. So saya nak hantar ke list saya, list Aristech ni. Okay. Jadi saya pergi bahagian letters, create new letter. Jadi mungkin saya nak masukkan gambar ni. Okey, gambar yang saya letakkan Facebook ni, guna handphone cara kuno, cari yang murah dan jimat. Guna handphone cara terkini, cari yang buat pendapatan sampingan. Okey, saya nak masukkan gambar di situ. Okey. So, you like to start your letter with your template, start with a blank letter. Okey. So, di sini saya buat capture dia punya panggil sebagai token lah, sebut nama lah. Okay. Nak tahu guna handphone cara terkini. Okay. Salam sejahtera. Saya letak token lagi.
So saya buat link di sini. Saya pergi ke website saya. Okay. So saya ambil gambar tadi, klik sini, saya copy image, datang ke traffic wave, saya paste. So gambar sudah ada. Ini saya letakkan line Facebook. Letak Facebook di sini. Okay, itu saja. Jadi mungkin saya nak besarkan font dia, besarkan sikit size font. Okay. Dan saya save this letter. Okay. Jadi katakan saya nak hantar email ni juga pada satu kempen yang lain, saya boleh copy email tersebut . Jadi saya boleh pergi ke sini, saya klik di sini, katakan copy selected, saya nak letak dia di kempen yang lain, iaitu mungkin panduan jumlah. Copy this letter. Okay, sekarang saya nak buat broadcast. Cara nak buat broadcast, untuk broadcast ni kira-kira macam hantar email lah. Okay, kita hantar pada semua subscriber, pergi kepada manage subscriber. Okay, saya datang sini, broadcast to this group. Saya ambil email yang tadi, saya klik now, dan submit. Proceed. Nah, sudah hantar. Jadi saya pergi lagi satu, panduan jumlah. So saya buat juga manage subscriber. Saya pergi bahagian broadcast to this group, klik, saya cari email tadi. Okay, saya klik hantar sekarang dan submit. Okey, itu saja. Jadi jika anda ingin bermula traffic wave, yang saya nasihatkan mesti mula. Kalau tidak, anda akan membuat promosi tanpa berkesan. Okey, saya boleh kata macam itulah. Okey, pergi ke Aristech, trafficwave.net/members/Aristech untuk daftar. Dan anda hanya perlu pergi ke bahagian 30 days free trial. Okay, saya nasihatkan buat 30 days free trial dulu. Okay, okay, just klik ini . Dan anda boleh pergi go through free trial. Okay, itu saja. Assalamualaikum, salam sejahtera.